Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Kevin Channel. Jom start. Hi guys, so hari ini aku dekat Kuala Lumpur dengan terus harus sahaja. So hari ni tadi aku pergi ambil barang dekat rumah sewa, nak bawa balik dan singgahlah dekat Pasar Pudu. Jom kita tengok apa ada kat sana. So jom. Okay guys, sekarang ni kita dah parking. Lepas tu tengok ni, nak beli kupon tak boleh tekan pun. Jalan-jalan Pasar Pudu. Punyalah struggle nak nu parking tadi, tekan-tekan tak dapat-dapat. Rupanya boleh parking kat sini. Jauh lagi. Jauh empat batu. Aduh. Tengok ni guys. Jauh lagi nak berjalan rupanya ke Pasar Pudu tu. Kalau tahu kita masuk je sini tadi, tak payahlah susah-susah kita cari. Kita apa? Kita beli parking tiket tu. Kesiannya. Depan tu ha. Jom-jom. Pasar Pudu. Jalan Pudu. Okey, dekat sana, dekat sana. Dekat sana dah. Kut. Kut. Guys, dah sampai dah dekat kita punya target. Target place kita. So kita tengok apa yang ada kat sini ya. Si ikan yang ditangkap tu. Kayu. Shark. Baby shark. Itu ikan molly. Tengok, Alip sana sikit. Buka. Molly. Molly kan? Tiga kali Sabah. 18 ekor. Eh, 18 ringgit. Ekor. Kul? Macam kulis kasi merah? Ini masuk ke? Boleh tu lah. Boleh masuk. Sauk tu macam tu. Kecil sangat. Ni daun ketapang. Daun yang zikri sari. Zikri kutip kat tepi jalan je bu. Daun-daun ni. Ni this is daun ketapang. Ikan yang banyak-banyak. Ikan tu? Jom. Abang macam ni. RM5. RM5. Siku. Ikan apa tu? Ikan Beta candy. Beta candy. Cantiknya. Eh, cantiknya. What is that? Oh, sorry. Ini apa tu? Seko singgit. Ah, ikan sepat. Cantiknya. Belum belajar. Tak belajar lompat? Beli satu. Tak belajar lompat pun. Satu je berapa singgit je tu? Pasang. Lima bu? Lima eh? Pasang. Sepasang je? Banyak sikit, 10 ke. Sepasang je?
nak main phone nak. So, tengok ni. Ada. Ikan sepat. Hey guys. Saya beli berapa ekor bu? 6 ekor guys. Beli 6 ekor. Guys, murah saja guys. 6 ringgit lah. Guys, see guys. Gila lah guys, mantap. Lawanya guys. Gas lawa. Lawa pun. Lawa pun. Tak boleh pun. Jom-jom kita tengok ikan. Flash. Ada flash je? Kak, pasal ikan satu kedai ke mana? Ikan mana? Ada kedai sana. Kau pergi kedai sana? Tidak pernah. Nak pergi kedai Nemo? Kedai Nemo. Kedai Nemo ada apa? Ada shrimp. Awak nak shrimp ke? Ya ke? Okay, ni kutu air. Kutu air. Bagus yang macam Zikri bagi makan ikan-ikan dia. Cik, gitu. Kan? Kan, bos? Ni berapa ni? RM2. Okay guys, sekarang kita nak pergi kedai aquarium. Yang saya suka masuklah sini. Tengok boleh masuk ke tak. Hello guys. Boleh masuk kan? Boleh. Oh, mau tembak Oh, ikan warna-warni ni. Ni dia punya apa ni? Kayu dia tu cantik. Haa. Kayu dia tu. Kayu tu mahal. Tak apa. Kan cantik kan kayu dia? Banyak kan? Banyak. RM20. Nemo tak ada. Mana Nemo hilang? Malam. Okay, Nemo. Angelfish. Ini saya angelfish. This is Molly. Ni baru Molly. Molly ni kurus-kurus. Panda Molly, Golden Molly and White Molly. Ini tetra. Tetra, cantik kan?
Ni ada api. Ni ada api. Ikan ni tak ada. Sini lah. Which one, this one? Oh, this one. Ni lah, ni ketik. This one 26. Ni 26 dia bagi. Nah, ni ada berpetak gitu. Oh, tak lawa. Yang gila wala. Beli ni. Beli apa, Lim? Entahlah, sahaja-sahaja. Tunjuk, Lim. Bilang. Beli tank kecil. Nak letak ikan? Apa? Ikan sepat dengan ikan moli. Nak beli kejap lagi. Jom. Tengok. Tengok. Ikan laga, ikan laga. Ikan laga RM6 sahaja. Macam... Macam... Guys, sekarang kita tengah mencari ikan mongli. RM5 kan? Haa, lagi cantik guys. Ini cantik? Mana ikan mongli? Okay, ini black mongli. Dia tanya betul tak black mongli? Ini tak? Berapa ringgit? RM10. Cantik. Dah borong, korang bila lagi? Jom. Hi guys, okay, kita dah beli apa yang kita nak. Kita dah dapat. Ada ikan laga. Ha. Ikan laga, ada ikan moli, ada ikan apa lagi? Ikan sepat. Ikan sepat warna oren, merah. Cantik. So nanti dekat rumah kita dah pindah dalam tank, kita masukkan sekali. Okay. Let's bye. Go.